Itulah malangnya, phone saya tengah rosak. Phone 13 Pro tu tengah rosak. Nak hantar. Saya buka TikTok baru-baru ni, saya tengok. Bukan buka, saya yang buka. Si Mija yang buka. Dia sekejap ya. Okay, so ceritanya Mija yang pergi search kat TikTok macam mana nak repair phone saya tu. Sebab phone saya dia dia tiba-tiba skrin putih. And then Mija search, jumpalah kedai yang boleh repair. Tapi dia dekat Selayang, jauh gila. So saya pun macam jauhnya nak repair. Dia kata dengan Apex ke, boleh dikatakan begitulah. Rasanya LCD lah. Sebab skrin jadi putih tapi sound ada. So itulah. Kalau tak live PUBG ke sekarang? Pun saya tengok rosak tak boleh nak live game mobile. Bukan kalah ketuk skrin. Hari tu saya tengah scream. Saya tengah scream. Tiba-tiba dia ni, the white screen of death. Amat banyak main tipe PUBG. Kau rasa tipe mana yang kau minat nak main? Oh, susah nak jawab soalan ni. Susah nak jawab soalan ni. I play safe lah, no comment. Mungkin dia nak iPhone 15 pin. Saya dah tengok lah, saya dah riki-riki harga. iPhone 15, saya rasa mungkin saya nak ambil Pro Max. Pro Max dalam Pro Max dalam satu buah pinggang. Manakala 15 saja warna pink tu separuh buah pinggang. Bila lagi buat tournament, saya akan menangkap tertangkap. Itu yang mantap dah malu. Boy, itu live tiga platform serentak. Sekarang kontrak di mana? Tak ada, tak ada. Buat masa sekarang saya tak ada team lagi. Aku pening doh kalau main Apex. Dia Apex ni laju lah. Dia lebih laju berbanding daripada PUBG kan. Game story bila? Aaron, let me play support. Apa kata awak cadangkan saya game apa yang best? Saya tak tahu nak main apa ni. Well, ni tu apa? Eh? Oh, she. Ha? Oh, she. Oh, she. Can you just leave? No. We stuck here. Kita orang masuk game. Oh, yelah. I'm stuck at lobby. Yeah, hang on. Kalau maybe boleh reconnect. I think later we connect. Yeah. What you use support? I say, yeah. Double support.